Okay, korang, hari ni Pakcik nak tunjukkan macam mana kalau kita gunakan, nampak, kita gunakan ni, kertas ni, tak boleh diulang-ulang ni, bahaya macam ni. Jadi, bahaya kalau macam tu, so apa kata kita tukarkan kepada silikon, boleh tahan lama pakai, lepas kita masukkan, dia punya, kita punya daging-daging semua tu kat sini, masuk macam ni. Pasti yang ni kan confirm dia tidak melecur ataupun inilah cair. So apa kata tengok pakcik letak yang ni, letak pula yang terbaru ni. Pakcik ada keluarkan dari sejuk, sejuk-sejuk macam ni, terbuka masuk macam ni je. Macam itu je. Tu punya sotong macam tu. Tu letak, tu nak tengok macam mana jadinya. Okey. Jom kita tutup sekarang.